This learning area will prove beneficial. Tak payah marah. Kawasan mendarat ini boleh menunjukkan yang kita bermanfaat. Alhamdulillah, aku dah fatality. Let the game begin. Body shield here. Level 4. Found an extended energy mag here. Level 1. Mampu tak nak carry je. Kau kat mana? Datang je lah dekat eh. Ada fight depan ni. Dia dah ke sana dah dua ni. Mana ni? Satu orang pula. Aduh. Misalnya. Jom pergi sini. What do you think is over here? Hello, atas jambatan. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. What do you think is over here? Penat aku turun dah sikit. Ready, set, go! Care package being delivered. Ah, care package, sweet! Helmet here, level 2. Thank you. Kan dia? Kan dekat sini. Yeah. Aku nak sini.
Masih ada orang kat bawah. Just spotted someone out there. Just spotted someone out there. Gas trap deployed. Dekat gas trap deployed. Cantik. Shield battery here. Tak ada lagi lah sini. Itu bunyi apa sih? Spitfire here. Sudah wazi. Jom datang, push it. Tak. Jangan gerak. Kena eh? Diorang bala balik tadi. Recharging shields. Seorang kat atas tu. Getting shot at. Reloading. Extended heavy mag here. Level 3. Recharging shields. Mana dia? Tembak kat. Dekat rumah depan ni. Mana? We should go here. Subject spotted. Tu nampak apa? Allahu akbar. My vision is clear. Charging on my shields. Itu datang daripada aku rasa datang daripada tepi ni. Let's go over here. Oh, kat bawah tak ada yang lain ni. Oh, daripada sini lah. Enemy spotted. Way out there, like little cucarachas. Wow. Ya Allah Akbar. We could check out here. Got an enemy out there. Okay. Listen up. The ring be closing in 1 minute. Sniper ammo here. Juma, jauh. The ring is distant. Let's go over here. 45 seconds before closure. Ring tu aku. Ring tak nampak. Zim. Ye. Gerak. Ring 2 laju si. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Beware, I've added a variable.
Ada respawn. Berkiri. Let's go over here. Let's crash that. Good out, Silva. Ooh. We're all outside of the ring. Mira, someone's out there. They're far. Deploying a variable. Another variable for the lab rats. Attention. Delivering care package. Those care packages likely shift the Delta in our favor. Ne edeyim? Someone's out there. Where did he go? What do you think is over here? Subject spotted there. Reason. Go on. Berapa orang? Orang saya sendiri. Eh, heal dulu, heal dulu. Dia dekat belah sini, depan kau sini. Bawah. Ha. Heal. Tadi heal. Angkatlah dia. Tuh tadi ada heal. Angkat kan dia. Aku ada. Buka lah tu. Dah aku buka ni ya. Dia tak naik. Ada orang dulu kat kita. Ada buat apa kan? Listen up, I'm calling a madman package. Level 4. 30 seconds until the ring closes. You like cutting it close, huh? Tunggu Ishin. Ada Ishin beli satu. The ring's just ahead. Kena gerak tu. Kena gerak tu Azim. Gerak. Dying outside the ring would be faster. Care sweet. Lepas daripada corner ni aku akan tak jumpai lagi. Heal. Bro. I'm deploying a heat shield. Healing my wounds.
Naik jumpet aku. Lompat ke bangunan sana lah. So korang naik sini. Bangunan ni. Lepas tu korang lompat ke sini. Okay. 45 seconds. Or we could just walk it. Daripada mana? Drone ni. Masa je daripada bawah kita tu drone. Jom. Jom sini sini. What do you think is over here? There's a beautiful jump pad just sitting there. Enemy real close. If they're around, give ourselves a fight. 10 till ring closes. Jump pad 97% ada jump pad. Nak jump pad lagi ya? Longer. Jump pad here. Ya, tak lambat. Pergi sini ke? Let's go here. Boleh? Jump out here. Tengah lawan. Tujuh squad dah lah sempit ni. Ni. Ni ada. Ada orang keluar. Tembak. Dia nak kan. Sana pula. Nak kena panjat atas tu lah. Nak panjat? Aku boleh buat ni. Boleh. Sekejap. Boleh ke panjat atas tu? Playable lah. Cepat eh. Oh, kena balik kalau berani. Boleh panjat lah siut. Eh, tak boleh. Tak boleh lah. Tak boleh, tak ada panjat. Bawah ni ada orang. Baik, kita duduk belakang sikit. Duduk atas ni, Tim. Ni ha, tinggi sikit. Ada orang kat radio ya? Ini kalau ada apa lah sini. Baiklah. Tembok sikit. Ada turun. Menang. Tinggal satu squad belakang ni. Atas radio ya? Kosti. Ghosty crack. Find the crack. Reloading. Sini, letak gas atas sini, Tim. Atas sini, sini. Saya pun orang panjat. Sini, Tim. Azim, gas ni. Sini, Tim. Nice. Kita panjat lah. Kita ada... Ah,
15 second. Kau ada arti kan? Ada. Dia pun ada kursi kat tu. 10 seconds remain. The ring is closed. Alah. Eh, pala. You are the Apex Champions. Dengan semua sniper tu berapa damage, Azim? 900.